logo tersebut telah pun dijadikan bahan sindiran di dalam internet kerana tidak dinafikan ia menyerupai secara cute dan comelnya menyerupai beliau-beliau yang binatang haiwan-haiwan yang tertentu. Ya, Tuan Ahmad Fadli bin Syahari Pasimas. Untuk beliau, untuk Menteri Belia dan Sukan, soalan saya nombor 8. Ya, sila Abu Ahmad. Terima kasih Yang di-Pertua, terima kasih Abu Ahmad Pasimas. Kementerian Belia dan Sukan telah mendaftarkan logo rasminya dan logo Bulan Sukan Negara dengan Perbadanan Harta Intelek Malaysia MyIPO dan dilindungi oleh Akta Cap Dagangan dan Peraturan Cap Dagangan 1997 daripada sebarang penyalahgunaan dan eksploitasi. Notis makluman mengenai larangan penggunaan logo-logo tersebut adalah bertujuan untuk menjelaskan prosedur dan memastikan pengguna logo-logo tersebut mematuhi garis panduan penjenamaan serta bagi mengelakkan ia diguna tanpa mengikut ketetapan yang ditetapkan oleh kementerian. Tindakan ini juga dapat memastikan penggunaan logo KBS digunakan untuk penganjuran program serta perkara-perkara lain yang mendapat pengiktirafan diyakini dan memberi impak positif kepada masyarakat. Selain pemohon bertanggungjawab untuk memelihara nama baik, image, credibility dan reputasi KBS melalui pengguna logo secara wajar dan bersesuaian. Kementerian Belia dan Sukan telah mewujudkan mekanisme yang sistematik bagi memproses dan memberikan kelulusan kepada permohonan mengikut tempoh yang ditetapkan berdasarkan garis panduan permohonan penggunaan logo KBS yang telah disediakan oleh bahagian dasar dan perancangan strategik dan unit komunikasi korporat bertarikh 20 Ogos 2018. Jika pengguna logo tersebut didapati melanggar syarat-syarat penggunaan logo KBS, tindakan undang-undang boleh diambil berdasarkan nasihat daripada PUU, penasihat undang-undang selaras dengan yang tergandung dalam Akta Perbadanan Harta Intelek Malaysia 2002. Jika UKK mendapati penggunaan logo tersebut akan memberikan kesan kepada KBS, UKK boleh menulis bagi mendapatkan pandangan dan ulasan PUU sebelum diangkat ke KSU bagi tindakan selanjutnya. Bagi memastikan proses permohonan lancar, pemohon boleh memuat naik borang permohonan di laman portal rasmi KBS atau menghubungi unit komunikasi korporat KBS untuk bantuan proses permohonan. Terima kasih, Muhammad. Ya, Pasir Mas. Soalan tambahan. Terima kasih, Muhammad Menteri. Sebelum itu, saya ingin merakamkan tahniah kepada Pelumba Negara Saudara Azlan Shah Kamaruzaman yang telah memenangi perlombaan sulung kelas ASEAN Superbike 1000cc pada kejuaraan motosikal Asia di Buriram, Thailand beberapa hari lepas. Bapak Menteri, saya boleh setuju apabila kita mempatenkan dengan izin logo Bulan Sukan Negara dan Kementerian Belia dan Sukan. Tetapi dalam masa yang sama, kita lihat dalam internet pada hari ini telah tersebar logo tersebut telah pun dijadikan bahan sindiran di dalam internet kerana tidak dinafikan ia menyerupai secara cute dan comelnya menyerupai beliau-beliau yang binatang haiwan-haiwan yang tertentu. Jadi saya ingin tahu Ibu Mak Menteri, apakah proses yang dilaksanakan oleh kementerian di dalam membikin ataupun mengeluarkan satu-satu logo, adakah ada sesi libat urus dan contohnya seti pertandingan dan sebagainya, dan apakah kementerian mempunyai satu mekanisme yang di mana ada satu kawal selia memastikan supaya logo-logo ini tidak disalahgunakan sebagaimana yang berlaku pada Kementerian Pelancongan tempoh hari. Terima kasih. Ya, sila Menteri. Terima kasih Yang Berhormat. Pada masa yang sama, saya ingin ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat dan prihatin berkenaan kemenangan para atlet kita dalam Asia Road Racing peringkat Asia. Cuma saya agak kecewa kerana liputan tidak begitu luas. Terima kasih kepada Yang Berhormat kerana membangkitkan isu ini dan saya berharap bahawa semua ahli parlimen, rakan-rakan media yang berada di sini juga memberikan liputan yang luas kepada kemenangan dunia pemotoran kita. Kerana tanpa liputan yang luas, agak sukar untuk kita mendapat sponsorship daripada pihak swasta. Berkenaan isu logo, pertama sekali bagi logo Bulan Sukan Negara, ia dilakukan melalui in-house di Kementerian Belia dan Sukan melalui pegawai dan UKK yang sedia ada. Pada masa yang sama, untuk memastikan logo-logo ini tidak disalahguna, sebab itu ada SOP yang telah pun ditetapkan untuk penggunaan logo tersebut. Sebab itu kita ingin memastikan syarikat-syarikat ataupun event organizer ataupun kementerian lain yang berkolaborasi dengan KBS mengikut SOP dan piawaian ini supaya akhirnya ia tidak disalahgunakan dan tidak ada salah tanggapan khususnya kepada masyarakat yang ingin bersama dengan Kementerian Belia Sukan. Terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih.